Assalamualaikum dan salam hormat. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, Perintah Kawalan Pergerakan PKP selama dua minggu yang bermula Rabu mungkin akan dilaksanakan sekurang-kurangnya empat minggu untuk melandaikan lengkuk jangkitan COVID-19 di negara ini. Beliau berkata kerajaan sedar kesan pelaksanaan kawalan pergerakan terhadap ekonomi. Namun, penularan virus hanya dapat dikawal jika semua individu kekal berada di rumah untuk tempoh dua minggu PKP ini. Kita dah jalankan PKPB dah daripada 14 Oktober hingga kini. Jadi kita rasa PKPB mungkin tak sesuai. Kita kena gunakan kaedah lebih drastik, iaitu kita menjalankan PKP untuk sama ada tempoh 2 minggu ataupun perlu tempoh maksimum 4 minggu. Penguatkuasaan semula PKP melibatkan 6 negeri iaitu Pulau Pinang, Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya serta Labuan, Melaka, Johor dan Sabah untuk tempoh 14 hari hingga 26 Januari ini. Dalam pada itu, beliau berkata dengan pelaksanaan PKP, diharapkan ia mampu menurunkan kes positif harian kurang daripada 500 kes dalam tempoh 4 hingga 5 minggu dari sekarang. Dengan kaedah tersebut, kita harap kita dapat menurunkan, iaitu melengkokkan graf semula, iaitu jangkaan kita ialah mungkin dalam tempoh 12 minggu kita akan lihat. Tetapi kita akan melaksanakan 2 minggu dulu, yang kita akan lihat perkembangan 2 minggu dan kalau perlu atau tidak kita bergantung pada data-data, dan jangkaan kita mungkin dalam bulan 5 kita mungkin boleh melandaikan kes-kes atau COVID-19 dalam negara kita. Mengimbas permulaan gelombang ketiga hujung September lalu, Dr. Nur Hisham berkata jangkitan tinggi ketika itu melibatkan 63% warga asing, manakala hanya 37% dikesan dalam kalangan warga negara. Beliau menambah program saringan bersasar yang giat dijalankan terhadap pekerja warga asing antara penyumbang utama penurunan penularan dalam kalangan mereka. Sehingga kini, seramai 142,009 pekerja warga asing sudah menjalani ujian saringan COVID-19 dan daripada jumlah itu, hanya 2,086 kes positif.